Jom. Assalamualaikum, selamat pagi. Kita sudah sampai warung janda baik. Alhamdulillah pagi ni tak ramai lagi. Jadi mari kita serbu makan dulu, baru boleh ride jauh. Ya, abang donat pakai apa? Donat. Kita makan donat. Orang baru, Astro je, betul? Alright. Nama pertama dia S. Wow, bukan ASS bukan eh? Itu bubur. Okey, jom. Oh, tak ramai lagi ya. Sekejap lagi. Ramai dah. Siap mereka. Tapi yang makan bukan mereka. Bos Aiman. Apa bikin? Roti. Western. Makan apa tu? Set roti, sosis. Kita Mexico tapi makan Amerika punya. Mexico. Ada dia. Makanan Amerika. Lempeng pisang. Macam mana dia tak gemuk? Dia ada makan. Okey, perut sudah kenyang. Mari kita pulang. Jom pulang. Pulang pula. Kita nak pergi ke air terjun Sungai Dua, Karak. Jom. Sudah gelap. Mari kita lihat siapa yang basuh motor. Ini dia. Ya, motor cantik. Aduh. Lain kali pelajaran. Lain kali nak ride jangan basuh motor. Kalau nak ride dengan TV jangan masuk motor. Baru lepas hujan lebat. Bertumpang berteduh dekat klinik kesihatan ni. Rolling, rolling, keep rolling, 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 rolling. Are you ready? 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 Alhamdulillah kita sudah sampai Latak Bunta Singapura Karak. SOP bayar RM2 satu orang. Jatuh je bang. Depan awet bang, malu
Aduh, berapa dah pengalaman. Tayar kita tak sesuai untuk off-road. Itu dia suasana di air terjun Sungai Dua Karak. Alhamdulillah cuaca pun cantik. Dah je, malas nak tukar baju. Padahal seluar tertinggal. Oh, syahdu angin dia, babe. Oh, terbaik, terbaik. Baik. Jom kita masuk air terjun. Tunggu apa lagi? Bagi masuk. Tu handphone tu basah Oh, handphone boleh kena ayak. Oh, terbaik, terbaik. Belum masuk bang. Ambil. Oh. Kan, datang jauh-jauh start suai bagai. Tak boleh masuk, sabar atau handphone dulu lah aku masuk lagi. Aduh. My God. My God. Okey, jom balik. Itu dah, memang terbaik oi. Segar duduk sini. Saja. Duduk bawah air tu ibarat macam ada orang tepuk pukul kepala pedih Nak kepala tak ada rambut. Okey, pengajaran yang kita boleh ambil daripada GPS ni kan, guna pun sesat. Jangan percaya sangatlah satu patut dengan GPS tu. Tadi elok lagi 5 minit nak sampai. Tuk-tuk dah suruh terus. Nah, lagi 15 minit kena U-turn kat depan. Mengarut ni GPS ni. So mata kena alert. Tengok signboard. Ada signboard sebelum nak masuk simpang ke sini. Oh, lebih sampai. Alhamdulillah. Halus. Dia ada part yang dalam tu bahaya tu. Semua tak tahu.
Pengalaman jatuh bang, mengerikan. Itu semua pengalaman. Bila lagi nak merasa tergolek? Mana ni? Aku datang kat rakam. Mana? Dia kalau kau nak sekali tak boleh rakam. Tak akan ada rasa. Balari anak ruso duo sajoli, dapet ditangkok de anak rajo jauh. Kalau indah taleso di musim kini, di hari tua tentu ka pulang duo. Jauh kita merantau, pai merantau, zaman kampung selalu tak kenang jua. Pulang lagi untuk pulang, marilah pulang, pasuh kawan-kawan nan tak mau gadah. Okey, masa untuk pulang. Cari makan. Lapar. Air terjun Latak Bunta. Air terjun Latak Bunta nama dia. Alright, jom. Pandanglah padi kuning-kuning mengurai, gunung jauh bukit raso melambai-lambai, bakicau-kicau bunyi si burung murai, ibu hati melie kampung nan sansai. Jauh kita merantau, pai merantau. Now we at Tol Gombak. We are discuss about to go eat. Aduh. Kampung Baru. BP nasi biryani. Isi perut dulu. Okay, kita makan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Salam. Jumpa lagi. Baik-baik.